السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi ini dapat sekali lagi kita bersama-sama berkumpul di suara kita, di masjid kita, untuk kita sambung perkongsian kita yang telah lalu, yang kita telah tinggalkanlah pada sesi ataupun pada kali yang terdahulu. Di mana pada pagi ini kita nak masuk tajuk yang baru selepas Babul Wudu ataupun The Chapter of Ablution. Di mana kita akan baca bab yang dinotakan oleh saya sebagai bab sapuan di atas khuf. Istilah Arab atau afwas lafiznya disebut sebagai al-mashu 'ala al-khuffain. Al-mashu itulah sapuan. Sapulah. Apa maksud sapu? Saya dah jelaskan kepada tuan-tuan maksud sapu ketika kita bincang tentang wuduk terdahulu, di mana dalam wuduk memang ada sapuan di atas kepala. Ya, selepas kita basuh muka, kita basuh tangan, kita sapu atas kepala tu kan. Kita bukan basuh kepala ya, kita sapu kepala. Walau bagaimanapun basuh kepala harus, tapi tidak sunnah. Dan sebagai ulama memakruhkan kerana dinaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, wamsahu bi ru'usikum, dan sapulah kepala-kepala kamu. Ya, dan practically Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bila berwuduk masaha ala ra'sihi, Nabi menyapu di atas kepalanya. Jadi kalau tuan tak sapu, dia tidak samalah dengan apa yang disebut dalam Quran dan apa yang dipraktikkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimanapun sah ya. Walaupun hukumnya harus atau makruh, tapi tak sunahlah kerana itu tidak sama dengan apa yang diteskan, apa yang diperintahkan ya. Jadi saya dah definisi dulu apa makna sapu. Sapu-sapu ni ialah imrarul mad. Sapu-sapu ni menurut ulama kita antaranya An-Nawawi rahimahullah dalam Al-Majmu' ialah imrarul yad ala al-adha. Melalukan tangan ke atas anggota. Bila kita lalu tangan atas anggota tu, sapulah tu. Betul tak? Sapulah ni. Sapu kepala, sapu tangan. Kalau sapu kepala dalam bab wuduk itu imrarul mad, imrarul yad alal ma, imrarul yad ala ra'si bil ma, menyapu tangan ke atas kepala dengan air. Bukan menyapu, melalukan tangan ke atas kepala dengan air. Itulah maksud sapu kepala dalam wuduk. Ya. Yang ini sapu juga ya, tapi sapu di atas khuf. Yang ini menyapu tangan tapi dengan air lah ya. Baik. Sebut disebut ke al-mashu 'ala al-khuffain. Al-mashu sapu, jelas sapu ya. Kita pun panggil sapu. Arab panggil al-masah. Masah ni kita lalukan tangan ke atas anggota ya. Ataupun kata apa-apa saja sapulah kau. Kalau sapu, lalukan tangan di atas meja sapu, ya. Lalukan tangan di atas buku sapu. Tapi kalau dalam bab ibadat ni, khususlah dalam bab wudu ataupun khuf ni, sapu di atas anggota lah ya. Baik. Khuf tu bukan anggota tapi dia duduk di anggota ya. Ada beberapa perkara yang dibahaskan oleh para ulama. Saya ingat dalam kitab taharah ni sapu di atas khuf antara bab yang ringkas lah. Dia tidak seperti bab-bab yang lain seperti babul wudu, bab wudu, babul ghusli, bab mandi. Dia lagi simple lah atau lagi ringkas ya. Baik, ia bab yang kecil saja tapi ia ada sunnah Rasulullah SAW. Saya notakan di situ, pertama ialah syarat sapuan, yang kedua ialah yang membatalkan sapuan. Ada beberapa poin yang lain lah selepas beritu.
termasuk sapu di atas jabirah, sapu di atas jabirah. Jabirah ni ialah balutan yang kita balut pada anggota badan kita kerana kecederaan-kecederaan tertentu, ya, kemudaratan-kemudaratan tertentu ataupun di atas sebab-sebab yang lain seperti terlalu sejuk, keperluan rawatan, perubatan dan seumpamanya. Jadi sebelum kita pergi kepada syarat sapu di atas khuf ni, kita bincang dulu apa itu khuf. Dalam buku-buku fiqh, ulama mentakrifkan khuf sebagai umpama yang disebut dalam Muqtamad Syafi'i Az-Zuhaili, antara buku muqtamad yang top lah pada hari ini. Kita kira buku mazhab Syafi'i yang modern lah, ya, yang terfamous, ya. Katanya al-khufan al-hiza'an as-satira lil ka'bain. Dua khuf itu merujuk kepada al-hiza'an, dua kasut. Pasal apa dua? Sebab kaki kita dua. Dua ialah kan. Tapi dia hiza', apa nama hiza'? Hiza' ialah kasut. Kasut lah. As-satiran lil ka'bain, yang menutupi dua buku lali. Itu yang didefinisikan oleh Az-Zuhaili dalam buku Muqtamad Mazhab Syafi'i beliau. Kasut yang menutupi kedua buku lali, ataupun dua kasut yang menutupi dua buku lali. Ya. Dalam fiqh manhaji, buku top mazhab Syafi'i juga pada hari ini, sama juga dia mendefinisikan seumpama Az-Zuhaili, tapi dia tambah sikit. Al-hiza'an as-satiran lil ka'bain al-masnu'an min jildin. Ha, itu poin penting juga. Dua kasut yang menutupi dua buku lali yang dicipta, yang diperbuat min jildin, daripada kulit. Ya. Itu yang definisikan dalam buku fiqh manhaj itu. Yang mana kita lihat rata-rata ulama mendefinisikan sedemikian. Tapi saya suka apa yang didefinisikan oleh Syekh Aman Musa dalam buku Syarah Bidayah Mutafakir beliau. Katanya al-khufan min al-khuf. Khufan-khufan ni daripada khuf. Dua khuf ni makna daripada satu khuf lah. Kalau satu khuf, kalau dua khufan. Apa itu khuf? Khuf kata ialah mayul bas ala rijli min jildin. Apa-apa yang dipakai di kaki daripada kulit. Tak tertentu kepada kasut semata-mata. Apa-apa balut, apa-apa sarung lah. Ya. Tapi kena daripada kulit. Dan ini memang maklum ataupun makruf di siang Arab. Bila sebut khuf, ia adalah sarung kaki atau apa yang kita pakai di kaki. Boleh di kasut, boleh di stokin. Asalkan min jildin, daripada kulit. Ini sepakat para ulama. Kalau daripada kulit, kita panggil khuf. Ya. Baik, itu dia punya definisi. Ya. Nah, kemudian satu lagi hukum dia, tuan-tuan. Di mana hukum sapu di atas khuf ni adalah disyariatkan di sisi majoriti para ulama. Ya. Kenapa saya kata majoriti? Sebab ada ulama yang tidak mengharuskannya. Memang ada lah. Tapi itu pendapat-pendapat yang terpencil dan kadang-kadang disandarkan oleh sebagai ulama ke atas sebagai yang ulama yang lain, yang kadang-kadang ulama itu telah memperbaharukannya ataupun ada pendapat dia lain yang membolehkannya. Contoh, memang ada pendapat yang disandarkan kepada Al-Imam Malik rahimahullah annahu lam yujawwiz al-mas'a 'ala al-khuffaini mutlaqan. Bahwasanya Al-Imam Malik rahimahullah tidak menggalakkan, sorry, tidak mengharuskan sapu di atas khuf secara mutlak. Seumpama yang diriwayatkan oleh ulama-ulama Maliki lah. Dia kata Imam Malik ni dia tak suka ataupun tak benarkan sapu di atas khuf. Walau bagaimanapun, sebagai riwayat ulama-ulama Maliki yang lain, of course lah daripada anak murid Al-Imam Malik rahimahullah, yang mana Al-Imam Malik rahimahullah jawaza al-mas'ha 'alal khuffaini mutlaqan. Al-Imam Malik rahimahullah mengharuskan pula sapuan di atas khuf secara mutlak. Dan kalau kita belajar in detail, sebenarnya Imam Malik ni bukan hanya dua pendapat. Sebahagian kata dia tidak mengharuskan, sebahagian kata mengharuskan. Tapi ada lagi empat pendapat yang lain. Ada pendapat Imam Malik dia mengharuskan ketika bermusafir sahaja. Tapi ada pendapat yang lain dia mengharuskan ketika bermusafir dan ketika bermukim. Ada pendapat beliau yang kata beliau hanya mengharuskan secara bertempuh al-mashul mu'aqqad. Tapi ada juga pendapat
di mana beliau mengharuskan pada bila-bila masa di mana sahaja. Ada banyak tuan-tuan pendapat. Tapi adalah pendapat ulama-ulama tertentu yang kata tidak boleh. Walau bagaimanapun Al-Imam An-Nawawi rahimahullah dalam Al-Majmu' memberi komentar dengan katanya, ajma' ma yu'taddu bihi min ahli al-ijma'. Telah sepakatlah orang-orang yang memang dia ahli dalam bab ni. Ya, yang diterima pakai ijma' mereka, annal mas'al al-khuffain yajuzu ataupun jaizun, bahawa sapu di atas khuf ini adalah harus. Dia kata ijma'. Tadi saya kata majoriti. Tapi kalau ikut Nawawi, dia kata ijma'. Dia sepakati. Tak ada khilaf dalam bab ni. Kalau ada khilaf pun, ulama tu kata tidak boleh. Tapi telah disaring. Hatta Al-Imam Malik yang kata tidak boleh pun, itu hanya satu pendapat beliau. Sedangkan ada lagi pendapat beliau yang lain yang membolehkannya. Ya? Sebab tu kalau kontradik antara dua orang, ulama dua orang, ustaz dua orang, ilmuan, tak boleh tuan. Sebab seorang ulama sendiri pun ada percanggahan pendapat yang diriwayatkan daripada beliau. Ya? Imam Syafi'i rahimahullah dalam satu-satu masalah dia ada tak kurang daripada dua pendapat. Satu kita sebut pendapat yang lama, satu kita sebut pendapat yang baru. Dan ada sebahagian yang lain pendapat beliau sampai tiga, sampai empat. Dan in worst case scenario, dia ada sampai lima pendapat dan lebih. Dan begitu juga ulama-ulama yang lain. Abu Hanifah ada more than one opinion. Al-Imam Hambali sama juga. Ada more than one opinion. Hatta Al-Imam Malik rahimahullah, of course lah lebih daripada satu atau dua pendapat. Hatta dalam kes ni sampai enam pendapat tuan. Ha, kalau kita belajar, kita rujuk, kita baca, mungkin lebih mendetail lah dan lebih banyak perinciannya. Mana tak pelik lah kan. Ha, kalau Ustaz Hasan kata A, mari Ustaz lain pula kata B. Ha, cuma kita ni kena buat pertimbangan lah. Dan kita buat lebih semakkan lah kepada orang lain juga. Jangan memadai dengan dua orang ustaz atau ilmuan sahaja. Betul tak? Of course lah kalau seorang. Oh, duduk dengar kata ustaz A aja daripada awal sampai akhir. Kalau orang kata B, oh tak sih. Tak sih terima. Aku kokoh mana pun A juga. Pasal ustaz aku kata A. Ha, tak boleh itu. Itu bukan approach yang betul lah ya. Dalam ilmu, khusus dalam ilmu fiqh yang kita belajar. Lagi luah pengetahuan kita lagi bagus. Dan of course lah ia membantulah dalam kita ataupun dalam urusan kita beribadah kepada Allah. Dan itu yang diajar kepada kita ya. Baik. Jadi kata Imam An-Nawawi rahimahullah sepakat ijma'. Tapi ahli-ahli ijma' yang betul lah. Ya, bahawasanya harus sapu di atas khuf fi safar wal hadar, ketika bermusafir dan ketika bermukim. Li hajah au li ghairi hajah, sama ada orang yang ada hajat atau orang tidak ada hajat. This is very open kata An-Nawawi. Very open. Ya. Hatta yajuzu lil mar'ati allati tulazimu baitaha, sehingga ia harus kepada wanita-wanita yang melazimi rumahnya. Perempuan ni dia suka pakai sarung kaki. Nabi kata boleh pakai buat. Ya. Hatta zamin alladhi la yamshi, hatta kepada orang-orang yang tidak boleh berjalan, dia tak mampu berjalan. Ya? Jadi dia pakai sarung kaki all the times. Nabi kata boleh. Ya. Fa ankarat syi'atu wal khawarij wala yu'taddu bi khilafihim. Yang engkar hal ini ialah orang Syiah dan orang Khawarij. Syiah ni Syiah lah. Khawarij ni ialah puak-puak penentang Ali radhiyallahu taala anhum. Depa ni ada banyak hal depa berbezalah dengan ahli sunnah kita sebut Khawarij. Baik. Dan Nawawi kata la yu'taddu bi khilafihim. Mutasah caralah kepada khilaf-khilaf mereka. Tidak diambil kira akan perselisihan mereka. Kalau kita kata A, depa kata B. Tak dikira pasal depa ni dia kadang-kadang tak ikut nas. Baik. Ha, itu definisi dah hukum lah. Jadi sepakat para ulama tuan. Kenapa mereka sepakat begitu? Kerana nahnya jelas. Di mana Rasulullah SAW memang ada melakukannya. Dan mereka Nabi melakukannya bukan di awal Islam. Ujung-ujung Nabi buat. Ha, kalau di awal Islam,
Kemudian di ujung tak ada. Ha, mungkin kita kata benda ni dah nasah kot. Dah di void, di apa, di kata dinasahkanlah. Ya. Ha. Tapi masalahnya Nabi buat ujung-ujung. Ha, seumpama yang diriwayatkan oleh Jarir bin Abdullah Al-Bajali dalam Sahih Bukhari dan Muslim, di mana katanya Nabi SAW melakukannya. Ha, sedangkan Jarir ini dimasuki dalam lewat. Ha, dia cerita dia, kata periwayat, Jarir ini bala wa tawadda'a wa masaha ala khuffai. Ha, satu hari dia kencing, periwayat ni kata. Kemudian dia berwuduk, tapi dia tak basuh kaki, dia hanya sapu saja. Sapu saja. Ha, jadi orang tanyalah dia, "Eh, pasal apa kamu sapu saja?" Kemudian apa jawab dia? Kata dia, "Ra'aitu Nabi bala wa tawadda'a wa masaha ala khuffai." Aku buat begini, lepas aku ni tengok Nabi buat begini juga. Nabi kencing, kemudian Nabi berwudu, Nabi tak basuh kaki, Nabi hanya sapu di atas khufnya. Ya? Jadi kata periwayat tu, fa'ajabahum hadith, sorry, fakanat yu'jibuhum hadith sujarir. Jadi hadith ni menjadi keajaiban buat mereka. Li'anna hadisuhu ataupun li'anna hadisahu kana mutaakhiran. Hadis ini li'anna islam Jarir kana mutaakhiran an suratil Maidah. Karena dia kata Jarir ini Islam dia lewat, dan dia masuk Islam selepas turunnya surah Al-Maidah. Surah mana? Surah perintah wuduk itulah. Di mana dalam surah itu Allah Ta'ala suruh basuh kaki. Tiba-tiba Jarir kata, aku tengok Nabi tak basuh kaki, Nabi sapu sahaja. Ha, menunjukkan bahawa perbuatan Nabi SAW itu berlaku lewat. Dan ia disyariatkan. Ha, sebab ada pendapat yang kata tak disyariatkan itu sebab dia kata, hak ini mula-mula Islam. Adapun setelah turunnya surah Al-Ma'idah, Allah Ta'ala memerintahkan supaya basuh kaki, maka tidak boleh disapu lagi, kata mereka lah. Tapi hadis Jarir ini menjadi penguat di mana Jarir ini dimasuk Islam lewat. Selepas perintah membasuh kaki dalam surah Al-Maidah, mungkin bahawa ia diamalkan oleh Rasulullah SAW di akhir usianya, maka ia ada suatu perkara yang disyariatkan. Sebab itu memang kita kata majoriti ataupun seperti mana didakwa oleh An-Nawawi rahimahullah, disepakatilah, diijmakkan, bukan sekadar majoriti bahawa ulama kita menerima konsep itu. Sebab itu tuan-tuan akan lihat dalam mana-mana buku fiqh, tak kira dalam mana-mana mazhab, mesti ada bab al-masu' ala al-khuffain, telah sapu di atas khuf. Dan ia adalah satu rukhsah. Seumpama kata Al-Qardawi rahimahullah dalam buku fiqh taharah beliau, sapu di atas khuf ini satu rukhsah yang amat-amat memberi keringanan kepada umat-umat Islam yang lain, seperti mana rukhsah-rukhsah yang ada dalam hak ehwal yang lain. Bukan hanya tertentu dalam hak ehwal ibadat, tapi dalam hak ehwal bukan hanya dalam hak ehwal taharah, tapi dalam hak ehwal ibadat-ibadat yang lain seperti solat. Di mana Islam ni memang banyak rukhsah. Ha, salah satunya rukhsah ni lah. Sapu di atas khuf. Ya? Baik. Ha, cuma kena, tuan-tuan nak kena ingat bahawa sepakat ulama yang disebut oleh Nawawi ni ialah sapu di atas khuf. Apa itu khuf? Ha, tadilah. Sarung kaki atau apa-apa yang dipakai di kaki keseluruhan. Ha, pakai selipar tak boleh. Pasal selipar ni dia tak tutup semua kaki. Syarat dia mesti as-satirani lil ka'bain. Dia mesti tutup semua kaki, terutama kawasan yang wajib dibasuh. Buku lali itulah. Ha, dia mesti tutup semua kaki, jari, tumit, buku lali. Ha, kalau bawah buku lali tak boleh. Pasal basuh kaki wajib buku lali. Ha, kasut saya nampak jari, tubik jari, pak putung. Ha, tak boleh. Dia kena tutup semua. Ha, ya. Kalau daripada kulit, sepakat para ulama, no khilaf, no disagreement, this is allowable, ni dibolehkan. Ya, ha, itu yang kata disepakati tu. Ha, tapi kalau bukan daripada kulit, seperti jika ia daripada benang, macam orang Melayu lah. Orang Melayu ada pakai stocking daripada kulit. Ada kasut kulit, ada kasut kulit. Tapi kasut kita bawah buku lali, tak boleh. Stocking. Jauh sekali orang Melayu tak pakai stocking daripada kulit. Siapa pakai stocking daripada kulit sini? Tak ada orang Melayu. Orang Arab saja yang suka pakai stocking daripada kulit. Memang dia ada stocking daripada kulit yang memang dipanggil sebagai khuf.
Tuan-tuan boleh buka lah internet, tulis khuf, K-H-U-F, tekan image dekat Google tu. Dia akan keluarlah gambar-gambar khuf orang Arab. Memang orang Arab ni dia suka daripada, pakai khuf daripada dulu sampai hari ni. Ya? Jadi khuf tak ada khilaf lah. Yang khilaf ni kalau bukan khuf, yang ni bukan daripada kulit. Seperti orang Arab panggil jawrab. Jawrab ni ialah stocking juga. Tapi dia bukan daripada kulit, dia daripada benang. Ha, macam kita stocking kan? Ha, kita jawrab. Ataupun daripada kapas. Orang Cina dia suka pakai stocking atau sarung kaki daripada kapas. Buatan dia tu. Dia bukan khuf. Ataupun mungkinlah ada daripada bahan-bahan yang lain. Asal bukan kulit saja, maka kata ulama kita, termasuk Qardawi juga dalam fiqh beliau, ikhtalafa fihi al-ulama. Ulama tidak sepakat dalam bab tu. Ha, di mana sebahagian melarangnya. Unfortunately termasuk yang standard dalam mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i kulit saja. Lain pada kulit tak boleh. Ya. Ha, dan itu disebut dalam fatwa tempatan kita seperti fatwa wilayah. Dan kalau kita lihat, kalau adalah negeri-negeri lain yang keluarkan fatwa tentang sapu dan takhuf, saya kira mereka akan menyebut perkara yang sama. Ha, itulah sebagai ulama membenarkan. Sorry, itulah sebagai ulama tidak membenarkan. Termasuk standard dalam mazhab Syafi'i. Tapi dia mesti sebut. Adapun sebagai ulama yang lain membenarkannya. Ya. Siapa yang membenarkannya dalam konteks semasa ni ramailah. Termasuk Qardawi sendiri dalam buku Fiqh Taharah beliau, dia juga memilih dibenarkan. Atas dasar rukhsah. Dan kalau kita lihat macam fatwa wilayah pun, dia kata sebagai ulama tidak membenarkannya. Termasuk yang standard dalam mazhab Syafi'i, yang muktamad dalam mazhab Syafi'i. Walau bagaimanapun, sebagai ulama mengharuskannya. Terutama ulama-ulama moden. Di atas prinsip rukhsah. Jadi dia kata, kalau seorang itu tidak mahu beramal, silakan. Jika orang mengamalkannya, jangan diingkari sama sekali. Kerana ia termasuk dalam konteks khilaf. Muktabarlah. Yang mana khilaf ni ada sejak dulu sampai hari ini. Which is saya personally pun, saya lebih menyokong pendapat-pendapat ulama moden lah, kerana ia memudahkan. Dan saya practically pun mengamalkannya. Memudahkan kerja saya lah ya. Baik, dan tuan-tuan pun samalah. Kalau tuan-tuan pakai stokin boleh. Dan kalau kita hanya nak tertumpu kepada kulit saja, maka tuan-tuan rukhsah ni tidak dapat digunakan secara meluas. Kerana apa? Orang Arab je dah. Pasal orang Arab kan yang pakai kulit. Sedangkan rukhsah ni tuan-tuan, dia terbuka kepada mana-mana bangsa dan dia juga terbuka kepada mana-mana zaman. Ya? Baik. Nah, cerita dia gitulah ya. Ha, itu hukum dia ya. Ha, jadi dibolehkan. Khuf sepakat boleh lah. Tak ada khilaf. Ha, kalau ada khilaf pun kita kata disandarkan kepada ulama tertentu. Tapi tidak sahih ataupun telah ditukar pendapat berkenaan. Ha, kalau sapu di atas selain khuf yang saya sebut tadi. Jawrab. Daripada benang dan seumpamanya. Ulama khilaf. Ya. Ha, tapi kita boleh katalah majoriti hari ini membenarkan. Kalau dulu-dulu saya ingat majoriti melarangnya. Termasuk standard mazhab Syafi'i. Ha, tapi hari ini kita boleh lihat majoriti ulama' membenarkannya. Hatta kalau ulama' tu Syafi'i sekalipun, moden ni. Saya rasa dia pun akan memilih membenarkannya. Ha, macam Qardawi. Qardawi pun pada peringkat awal dulu dia pun Syafi'i. Pasal dia orang Mesir, dia daripada Azhar. Tapi at the end of the day, dia lebih terbuka dalam banyak hal. Ya? Kerana hari ini memang begitulah keadaannya. Ha, baik. Syarat pertama tuan-tuan, dia ada beberapa syarat lah ya. Ha, kerana sapu dan takhuf ni dia satu bentuk ibadat juga. Kerana dia mengganti kepada basuh kaki. Ha, dia tidak sewenang-wenangnya. Ha, bagi orang yang kata boleh sapu dan takhuf di atas prinsip rukhsah dan memudahkan seperti Qardawi dan lain-lain. Tapi adalah syarat-syaratnya yang mana syarat-syarat ni sama macam ulama dulu pun. Ha, kita ikut syarat-syarat ni okey. Ya? Apa syarat-syaratnya? Pertama tuan-tuan kena ingat ya, bagi yang nak mengamalkannya lah. Oh saya tak siamah atau pulang. Ha, tapi bagi yang nak mengamalkannya, tuan-tuan kena tengok syarat-syarat ini. Ya. Pertama ialah hendaklah memakai khuf selepas sempurna bersuci. Wuduklah terutamanya. Tapi kalau bukan wuduk pun mana wajib pun okey. Sebab mana wajib pun bersuci jugalah. Ya. Ala kulli hal, by the way, mesti berwuduk terlebih dahulu. Kalau tuan-tuan pakai khuf atau pakai jawrab atau pakai sarung kaki sama ada daripada kulit atau bukan kulit, benang dan seumpamanya,
Tuan-tuan pakai dalam keadaan tidak bersuci, tak ada wuduk contohnya, maka ia tidak boleh disapu. Tuan-tuan tetap kena basuh kaki macam biasa. First-first tuan-tuan wuduk macam biasa dulu semuanya, kemudian tuan-tuan pakailah sarung kaki itu. Lepas tu kalau tuan-tuan berhadas, tuan-tuan nak wuduk after that, tuan-tuan wuduk sahaja sebagaimana biasa, cuma tang basuh kaki tuan-tuan sapu sahaja di atas sarung kaki berkenaan, kasut berkenaan, stoking berkenaan, tanpa perlu membasuh kaki. Jangan ingat basuh kaki saja, orang lain tak payah buat, orang lain buat macam biasa, cuma tang basuh kaki tu. Ala kulli hal mesti mendahului bersuci, yang disebut dalam buku-buku fiqh sebagai taqaddumu taharah. Dan kata ulama kita seperti Ibnu Qudamah Al-Maqdisi, la na'lamu fihi khilafan. Tidak ada khilaf dalam bab ni setakat yang kita tahu. Mana tak ada khilaf, ya? Benda ni sepakat. Mesti sempurna wuduk dahulu, kemudian baru memakai khuf. Ya ulama khilaf juga ni sebenarnya, ya ulama khilaf ada juga sebenarnya dalam bab ni. Kalau kita basuh kaki sebelah, kaki dah basuh sebelah, kanan contohnya, kiri tak basuh lagi. Kita basuh kanan, kita pakai kasut. Kita basuh kiri, kita pakai kasut. Kira ke tak kira? Baru ulama khilaf. Sebagian kata sah, sebagian kata tidak sah. Tapi sebaik-baiknya berwuduk sebagaimana biasa dahulu, after that baru pakai kasut. Macam saya personally tuan-tuan, bila pagi tu saya dah mandi, saya dah ambil wuduk, kemudian bila saya nak keluar rumah, saya pakai kasut. Maka saya takkan cabut lagi, saya pakai stoking dan kasut lah. Saya takkan cabut lagi stoking dan kasut, saya cabut lah. Kasut tak ada ambil kira, sebab ia kira stoking. Bila saya pakai stoking, maka saya tidak cabut lagi stoking saya sampai saya balik. Hatta saya semain Zuhur karang pun dengan stoking-stoking itu, which is pukul 9 masuk bilik air, kencing lah, berok lah, ataupun kita terkentut dah tak ada wudu kan. Kalau saya nak semain Duha ke pukul 10 tu, saya ambil wudu, saya hanya sapu di atas stoking saya saja. Tengah hari pun sama. Bila saya nak semayang, tak kisahlah saya semayang di sekolah ke, saya semayang di surau, saya singgah lepak balik sekolah ke, saya ambil wudu macam biasa, tanpa basuh kaki, saya sapu saja di atas stoking saya, dan saya tidak membasuh kaki itu. Cerita dia, kena wudu full dulu lah. Kalau tuan-tuan wudu tak full ataupun tak ada wudu pakai, tuan-tuan tak boleh sapu. Tapi amat-amat memudahkan. Saya ingat dah berbelah tahun saya amalkan. Okey. Oh, saya tak yakin ustaz. Tak yakin sudah. Memang ada setengah orang dia tak yakin. Awak tak yakin sebab awak tak belajar, ataupun memang awak tak rasa orang kata confident lah. Dia tahu belajar kat surau ni, ustaz ajar-ajar, siapa dah tahu. Tapi saya tak confident nak buat. Macam tak soh, tak soh, tak soh begitu. Suka hati awak lah kan. Tapi ilmu tu ada. Dan kita berilah pendedahan. Kerana bab ni memang ada dan kita akan lalu. Baik. Yang kedua tuan-tuan, khuf mestilah menutupi kawasan yang wajib dibasuh. Ini saya dah sentuh tadi. Di mana balutan kaki, sorry, di mana sarung kaki tu, dia mestilah menutupi semua tempat basuhan kaki. Kalau stoking tu bawah buku lali, tidak boleh. Nampak jari, nampak jari. Mungkin soyok banyak sangat. Tidak boleh. Adalah khilaf nampak ni. Tapi majoriti ulama kata tidak boleh. Dia mesti cover semua kawasan kaki kita, terutama tempat yang wajib dibasuh. Itu syarat yang kedua. Yang ketiga ialah khuf mestilah tidak bernajis. Memanglah. Ia mesti suci. Tidak bernajis di sini memberi dua maksud. Pertama, ia tidak terkena najis. Yang kedua ialah ia tidak boleh dibuat daripada bahan yang memang najis. Daripada benang saya ingat tak ada isu lah. Tapi mungkinlah daripada kulit. Kadang-kadang daripada kulit babi ke, kulit anjing ke. Tak boleh lah. Tapi tak ada kot lah. Tapi kalau ada stoking itu atau sarung kaki itu, dia mesti mesti bersih lah ya, mesti suci daripada najis ya. Baik. Kemudian adalah sebenarnya beberapa syarat yang lain, seperti ia mesti tebal. Kata sebagai ulama moden,
itu tidak ada dalilnya. Tak perlu tebal, nipis pun tak apa. Ada sebagai ulama lagi mensyaratkan ia mesti tidak menembusi air. Kata Qardawi tak ada syarat, ya, kerana ia tidak dinaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masuk air pun tak apa, janji asal sarung saja. Dan mungkinlah ada beberapa syarat yang lain, ya. Sebab ulama ni kadang-kadang dia ada pendapat dia sendiri, yang mana tidak semestinya pendapat dia diterima oleh orang lain. Tak semestinya, ya. Pendapat yang betul-betul tidak boleh ditolak kalau obviously ia bersandar kepada nah yang betul-betul clear. Hak ni tak ada siapa boleh lawan. Tapi kalau masing-masing bagi pendapat masing-masing, bagi teori masing-masing, kita dapati dalam fiqh tuan-tuan, sebagai ulama menerimanya, sebagai ulama tidak menerimanya. Ya. Hatta ahli Jumaat, Mufti Mesir yang mari Malaysia tahun lepas tu kan. Dia confirm-confirm Syafi'i. Dia lebih Syafi'i daripada Qardawi lagi. Qardawi, kalau kita baca buku dia, terutama yang letter-letters ni, kita tidak melihat spesifik mazhab lah pada beliau. Tapi kalau ahli Jumaat, confirm-confirm dia mazhab Syafi'i. Oh, dia memang mazhab Syafi'i aja. Bukan hanya dalam bab ibadat, terutama taharah ni. Dalam bab muamalat pun dia betul-betul Syafi'i. Contoh orang tanya duit-duit kan, duit. Ha, duit ni item ribawi ke tidak? Duit ni terlibat dengan riba ke tidak? Duit kertas ni. Dia kata tak. Di mana kita lihatlah mazhab Syafi'i, memanglah kalau dulu-dulu mazhab Syafi'i tuan-tuan, duit ni ada tiga. Satu dinar, satu dirham, satu fulus. Dinar daripada emas, dirham daripada perak, fulus daripada yang lain seperti daripada logam-logam, selain emas dan perak lah. Dia kata duit kertas ni duduk di fulus. Di mana ulama Syafi'i terdahulu telah menaskan fulus ni dia tak ada riba sama sekali. Dia tak ada kena-mengena dengan riba. Dia kata masa dia mari buat air itu. Which is pendapat ni memang ada dalam mazhab Syafi'i dan dikatakan standard juga. Tapi hari ni pendapat ni sudah ditolak termasuk oleh ulama-ulama Syafi'i sendiri. Tapi dia masih pegang lagi. Dia kira Syafi'i totok lah kita kata, macam Syafi'i kan. Kalau kita kata duit kertas bukan item ribawi, tuan-tuan, duit tak wajib zakat. Oh, nanya gitu. Maruh jawatan agama Islam kita. Jawatan agama Islam kita pun memang ikut pendapat majoriti ulama pada hari ini bahawa duit kertas ni walaupun dia kertas, tapi dia berfungsi exactly macam dinar dan dirham. Dia bukan fulus. Ya. Tapi ahli Jumaat kata masih fulus. No ribawi. Ya. Tapi orang tanya dia tentang sapu dak takhuf. Bagaimana syarat-syarat yang ada, terutama mazhab Syafi'i yang mensyaratkan begitu, mensyaratkan begini. Dia kata sebagian syarat itu boleh diterima dan boleh ditolak. Tak ada masalah sama sekali. Kerana benda ni rusuh. Tapi kalau ia dinaskan, tak ada siapa boleh tolak lah. Macam mendahului bersuci, itu disepakati para ulama. Menutupi basuhan kaki, itu disepakati para ulama. Dan dia mesti bersih daripada najis, itu disepakati oleh para ulama. Adapun syarat-syarat yang lain katanya open. Tengok yang mudah macam mana. Kalau nak kira stoking yang tebal, dalam market ni semua stoking tebal ke? Alih-alih rukhsah ni tidak boleh diamalkan oleh umat Islam secara meluas, maka ia satu kerugian buat mereka. Benda yang patut boleh mudah jadi susah pula. Baik, itu tiga syarat yang saya lihat banyaklah dalam buku-buku fiqh moden. Adapun syarat-syarat yang lain sudah tidak dimasukkan lagi, ya. Jadi ada tiga syarat tu. Ada minit? Berapa minit tu? Tak bunyi lagi, tek-tek dia. Oh, soal lama bagi ni. Saya tadi keluar rumah dah nak sampai kat tol dah. Lalah tas yang gua tak ada. IC ada, tapi IC saya tak daftar lagi lantas yang gua tu. Nak berhenti top up dekat pam minyak, takut pagi-pagi offline pula. Kadang-kadang offline tu menyampah tu kalau nak top up. Saya selalu top up online aja. Pusing balik dia ambil kad. Duduklah kereta jentu. Biasa saya naik jentu. Jarang-jarang naik kereta ni. Duduklah jentu pula dah. Tu saya sampai tadi tuan-tuan dah habis semayang. Tu rasa macam lama pula kan. Baru 25 minit. Biar betul. Aku dah rasa 40 minit ni.
Perut lapar kot. Ada makan lah. Ustaz Nasyid tanya makan aja. Oh memang ustaz ni kadang kuat makan juga sana. Lagi kuat makan pada tuan-tuan lagi. Okey, tiga syarat ah. Kemudian yang membatalkan sapuan, this is very simple. Pertama hadas besar. Kalau tuan-tuan terkentut, boleh sapu di atas khuf. Wuduk macam biasa, sapu di atas khuf. Oh, nikmat tuan-tuan kalau amal sapu di atas khuf ni. Nikmat, saya cakap seriously. Saya mengamalkannya. Tapi kalau tuan-tuan berhadap besar, yang mana tuan-tuan perlu mandi wajib, maka tuan-tuan tidak boleh sapu lagi. Kena mandi macam biasa. Dan itu disebut oleh Nabi SAW dalam hadis Safwan bin Affan, di mana kata beliau, dia bermusafir dan Nabi memerintahkannya supaya sapu di atas khuf. Nabi bukan hanya galakkan, kata Safwan, tapi Nabi memerintahkannya. Amarana Rasulullah idza kunna safaran alla nanzi' khifafana salasata ayyam. Illa min janabah walakin min baul wa ra'id wa naum. Hadis itu ada Muslim ya. Kata sahabat asal, Nabi memerintahkan kami supaya jangan cabut kasut, hanya sapu saja di atasnya. Bila kami kencing, bila kami berak, bila kami apa lagi, tidur. Makna kalau kami batal wuduk, jangan sapu, jangan buih kasut, jangan basuh, jangan basuh kaki. Nabi suruh sapu saja. Tengok, Nabi nak mudah sahabat dia. Tapi kata Safwan, kalau kami berjunub, kami kena cabut kasut dan kami kena mandi macam biasa. Ia sedikit rukhsah lah yang diberikan oleh agama. Dia tak sama kalau kita luka baluk. Ataupun patah baluk. Itu wuduk ke, mandi wajib ke, tuan-tuan boleh sapu saja pada balutan itu. Dia beza . Jangan ini kaki, sapu kaki, sarung kaki. Tapi kalau balutan yang melibatkan kecederaan, luka, yang lain-lain dia lain sikit. Itu rukhsah lain. Itu nanti kita belajar ujung yang disebut sebagai al-masu' alal jabirah. Sapu di atas balutan jabirah. Jabirah lain, khufain lain . Jangan salah faham pula. Baik, hadap sah tak boleh . Yang kedua, tamak tempoh 3 hari bagi musafir dan sehari bagi yang bermukim, bermula daripada waktu sapuan. Bila tuan-tuan nak sapu di atas khuf, lepas tuan-tuan dah sempurna wuduk, tuan-tuan pakai stokin, pakai kasut and so on, macam tadi, tuan-tuan boleh saja sapu di atasnya dengan syarat-syarat yang telah kita belajar, 3 syarat yang utama tadi. Lama mana nak sapu? Kalau tuan-tuan bermusafir, tuan-tuan sapu dalam tempoh 3 hari 3 malam. Saya tuan-tuan, bila saya bermusafir balik Kelantan, saya every month saya balik Kelantan. Sebelum saya keluar, normally saya akan semayang dululah. Semayang nak musafir, semayanglah 2 rakaat kan. Kemudian saya ada wudu waktu tu kan. Bila saya musafir, saya semayang, saya tak cabut lagi stokin saya. Saya hanya sapu saja di atasnya. Bila saya solat, after saya wuduk lah terutamanya. Sampai saya dekat rumah. Tapi balik Kelantan 1 hari je, 8 jam, 7 jam. Lengkap waktu raya lah sampai 15-16 jam. Ya tak? Tapi kalau ikut standard yang ada lah, fit untuk sapu di atas khuf, kalau bermusafir dia boleh sampai 3 hari 3 malam. Tonton naik flight pergi lebih daripada 3 hari 3 malam contohnya. Ada sampai 3 hari 3 malam flight. Mana tahu kan? Tapi kalau musafir biasa, kalau jauh-jauh lah, tuan-tuan pergi Bangkok naik bas, mungkin sampai 3 hari 3 malam boleh aja sampu di atas. Dia boleh 3 days and nights. Mana 3 hari 3 malam bagi musafir. Dan ini adalah hadis sahih di mana Ali ditanyalah setelah Miqdam bin Shurayh pergi tanya Aisyah, aku nak tanya mu Nabi sapu di atas khuf ni berapa kali . Dia kata mu pergi tanya Ali. Ali lebih tahu daripada ku dalam hal ini kerana ia banyak bermusafir bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pergi tanya Ali. Ali kata Nabi ajar aku yamsahul musafir salasata ayyam wa layalihinna wa yamsahul muqim lailatan wahidatan ataupun yauman wa lailah. Kata Ali, Nabi ajar aku kalau bermusafir boleh sapu 3 hari 3 malam,
Kalau bermukim boleh sapu sehari semalam. Nak kira daripada mana? Tuan-tuan kira sekarang tuan-tuan pakai stokin apa nama? Dia tak kira daripada pakai stokin, dia kira daripada sapu. Tuan-tuan dah ada wuduk, tuan-tuan pakai stokin. Ya kan? Tak kira lagi tempoh tu. Bila tuan-tuan terkentut, tak kira lagi. Bila kira, bila tuan-tuan ambil wuduk, tuan-tuan sapu dah tak kira. Zam, dia kira lalu. Tuan-tuan sapu first tadi pukul apa? Pukul 3 petang, hari Ahad. Maka kalau bermusafir, dia boleh sampai 3 hari daripada waktu tuan-tuan sapu. Kalau hari Ahad, contoh pukul 12 tengah hari. Dia boleh Senin 12 tengah hari, Selasa 12 tengah hari, Rabu 12 tengah hari, sampai situ je. After 12 tengah hari, tuan-tuan tidak boleh sapu lagi. Tuan-tuan kena buka stokin, wuduk macam biasa, baru pakai balik. Kalau satu hari, tuan-tuan sapu start bila? Kalau hari ni pukul 12 tengah hari, dia boleh hanya 12 tengah hari esok sahaja. Ya? Macam itulah cerita dia. Ala kulli hal, dia ada tempoh lah tuan-tuan. Al-Imam Syafi'i rahimahullah pendapat lama, dia kata tak ada tempoh. Selagi mana tuan-tuan pakai stokin atau kasut itu, pakai sampai bila-bila. Tak perlu cabut. Itu pendapat dia yang lama. Kerana dia berdasar pada hadis yang ada lah. Tapi hadis itu tidak sahih. Akhirnya bila Imam Syafi'i rahimahullah jumpa hadis yang lebih baik. Di mana hadis Ali itulah antaranya. Memang perlu ada tempoh. Itulah 3 hari 3 malam bagi bermusafir. 1 hari 1 malam bagi yang bermukim. Jadi Imam Syafi'i terus tukar pendapat dia. Daripada pendapat yang lama. No. Tempoh apa panggil bahasa Inggeris? Ha? Duration. No duration. No tempo. Arab kata, la mudah. La mudah. Tidak ada tempo. Kepada pendapat yang baru, itulah bertempoh lah. Tempo saya sebutkan tadi. Ya. Kemudian akhir sekali, bila kita tak boleh sapu lagi, bila tuan-tuan cabut, walaupun tempo belum tamat, cabut dah stoking. Saya dah ada wudu. Pagi tu saya pakai stoking. Saya pergi sekolah. Tiba-tiba pukul 9, bila saya nak masuk ke perpustakaan, contohnya, ataupun saya nak masuk ke mana-mana tempat, saya buka stoking, cabut. Habis ya. Saya tidak boleh sapu lagi. Kalau saya nak pakai stoking, saya kena wuduk macam biasa dulu, lepas tu baru saya pakai stoking. Cerita dia kalau tuan-tuan cabut je, dia terbatal lah. Rukhsah itu, tuan-tuan kena ambil wuduk macam biasa balik, kemudian baru tuan-tuan sapu. Cerita dia gitu tuan-tuan. Kemudian ada beberapa poin lagi, saya akan baca pada next kuliah insyaAllah ta'ala. Siapa tak tahu dua kuliah cukup. Pasal dia simple saja. Ada soalan tak nak tanya apa-apa? Tanya satu soalan. Last kuliah tak ada soalan dah. Pagi ni tak ada soalan lagi. Ada nak tanya apa-apa tak? Ya. Yeah. Okey, sapu di atas khauf ni very simple. Tuan-tuan basahkan tangan tuan-tuan. Tuan-tuan lalu saja di atas kaki tuan-tuan. Boleh daripada jari naik ke atas, boleh daripada atas turun ke jari. Boleh saja. Tapi yang digalakkan oleh para ulama ialah daripada jari naik ke atas. Zap. Hanya sekali sapuan saja. Kerana sapu ni asal sapu je. Zap. Dah. Gitu je. Mesti basahkan tangan dululah. Basahkan tangan. Duduk kat jari. Sap. Gitu. Jangan. Itu basuh. Sap je. Setengah orang ataupun sebahagian tu dia macam was-was. Nak bagi rata sungguh kan. Tak payah. Sap gitu. Walau bagaimanapun. Sebagai ulama termasuk standard mazhab Syafi'i. Dia menggalakkan lah. Basuh. Kedua-duanya. Di atas kaki dan di bawah kaki. Mana bila tuan-tuan sapu tu, tuan-tuan pegang kaki tuan-tuan, tangan kalau tuan-tuan sapu belah kiri, tangan kanan di atas tu kan. Tangan kanan jari naik ke atas, tangan satu lagi tumit ke depan. Gitu. Mana sapu kedua-dua? Sapu bahagian atas, sapu bahagian bawah. Tapi tak sapu tak wajib ataupun tak perlu basuh sapu keseluruhan kaki. Dia panggil isti'ab. La yustahabu al-isti'ab fil masjid ala khufain. Itu je lah buku fiqh. Tidak digalakkan kita menyeliputi sapuan bila kita sapu di atas khuf. Cukup saja zam atas. Ataupun kalau nak ambil hal lebih baik, atas bawah. Sap itu ya. Selesai. Tapi saya biasa buat atas je. Cukuplah memadai. Tapi kalau dia tak sapu atas, dia sapu bawah saja. Mana tahu kan.
Sebagai ulama kata tidak sah, sebagai ulama kata sah. Which is jangan sapu bawah saja. Sebab tu Ali bin Abi Talib dalam Sunan Abi Daud, dia kata macam mana? Dia kata law kana din bi ra'i lakana mas asfalil khuffain. Sorry, dia kata lakana asfalil khuffain aula bil masah min ala. Walakin ra'aitu an-nabi sallallahu alaihi wasallam la yamsahu illa ala al-asfalain. Sorry, apa nama? La yamsahu illa ala al-khuffain. Ali kata kalaulah agama ini diambil dengan akal ataupun merujuk kepada akal semata-mata, mesti sapu bawah lebih afdal daripada sapu atas. Sebab kita berjalan kat bawah. Tapi dia kata aku melihat Nabi SAW tidak menyapu melainkan di bahagian atas saja. Sebab benda ni dia ibadat. Bukan nak buang kotoran sangat pun kat kasut stoking itu. Tak. Dia hanya satu bentuk pengibadatan. Nabi sapu atas, dia kata kita sapu atas. Walaupun atas ni tak cemar pun, tak kotor pun. Tapi dah tu Nabi buat. Jadi kita sapu atas je lah, dia kata. Jadi kalau sapu atas sudah memadai, dan itulah minimum requirement yang ada dalam fiqh, sapu atas saja. Dan sebagai ulama menggalakkan atas saja. Walaupun bagaimanapun, sebagian yang lain menggalakkan sapu kedua-duanya, atas dan bawah. Walaupun ada sebagian kata tak sunnah sapu bawah, tapi bolehlah diamalkan. Sekiranya dua model ni okey, sapu atas saja, sapu atas dan bawah. Dan jangan sapu bawah saja. Kerana sebagai ulama kata tidak sah. Ya? Ha, cerita dia gitulah. Boleh, ada soalan lagi? Cukup tu? Satu soalan saja. Kau nak tanya lagi? Ada soalan lagi? Tak ada, eh? Tak ada. Nanti next nanti kita masuk poin-poin hak last lah yang ada dalam nota saya. Ada 4-5 poin itu. Kemudian kita akan pergilah kepada tajuk yang baru. Itulah perkara yang membatalkan. Sorry, tayammum dulu. After baru perkara yang membatalkan wuduk. Asal tayammum dulu kot. Dulu ada Haji tanya kan, kalau saya masuk hospital balut macam mana? Balut dia bukan sapu di atas khuf. Balut ni dia melibatkan balutan ke atas kecederaan. Which is dia more flexible. Dia tidak ada tempoh-tempoh tertentu. Dan dia tak perlu dicabut lah sampai kita betul-betul boleh cabut. Kalau sebulan berbalut, sebulan sapu. Kalau setahun balut, setahun sapu. Dia tak sama. Al-mas'u alal khufain, sapu di atas dua khuf. Dengan al-mas'u alal jabirah, sapu di atas balutan kecederaan. Dia tidak sama-sama sekali. Ya? Di mana hak ni, dia lebih rusuh lah berbanding hak ni. Ya? Dan ni dia tak melibatkan kulit ke, benih ke, tak ada. Kalau khuf ni, dia kulit lah disepakati. Kalau benang, tak disepakati. Tapi kalau balutan ke atas kecederaan, ataupun tujuan-tujuan yang lain, seperti sejuk sangat, mana tahu kan. Hatta zaman sahabat Nabi, kata Ibn Umar, dari riwayat Al-Bazzar, Nabi hantar tentera ataupun sebagian sahabat keluar daripada Madinah. Tiba-tiba dia sejuk sangat. Balik ngadu kat Nabi. Nabi kata, kenapa kamu tak balut? Kenapa kamu tak sapu saja di atas balutan-balutan yang kamu pakai? Kan? Sapu je lah Nabi kata. Itu nak tengok. Tapi kalau khuf ni dia agak ni sikit lah. Tapi kalau balutan-balutan yang kecederaan atau tujuan-tujuan yang mendesak, maka dia lebih diringankan dalam syarak, ya. InsyaAllah ta'ala. Jadi setakat itu dulu. Lepas daripada sapu dah takhuf ni, tayamu dulu lah. Bukan-bukan. Perkara yang membatalkan wudu, baru kita masuk bab tayamu, ya. Sebab sebagai ulama dia masuk tayamu dulu, baru membatalkan wudu. Tapi yang ni dia masuk, saya notakan membatalkan wudu dulu. Lepas tu mandi dulu, baru tayamung. Saya tak tayamung ujung lah. Sebab tayamung ni memang sepatutnya selepas wuduk dan selepas mandi wajib. Kerana sebagaimana tayamung menggantikan wuduk, dia juga menggantikan mandi wajib. Jadi after kita clear semua bab tu, wuduk, sapu di atas khuf, ya, mandi wajib dan tayamung, mandi wajib, baru kita bincang tayamung. Sebab tayamung ni dia menggantikan semua-semua itu. Itu susunan saya lah, ya. Adapun sebagai ulama, dia tayamum dulu baru mandi. Boleh saja, tak ada masalah sama sekali. Ini hanya susunan. Zaman Nabi pun bukan teratur macam ni pun. Ini susunan ilmu. Mana satu dulu, mana satu kemudian, tidak memudaratkan sama sekali. Janji kita belajar, dapat ilmu, itu saja, ya. Aqul qawli hadza, astaghfirullah li wa lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kafarah la surah al-as subhanakallah bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka
Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafii khusr.